Melaka akan memperhalusi prosedur operasi standar SOP yang dikeluarkan Kerajaan Persekutuan mengikut kesesuaian negeri itu sebelum membenarkan pasar malam beroperasi. Ketua Menteri Datuk Sulaiman Man Ali memaklumkan kerajaan negeri juga mempunyai SOP tersendiri yang boleh digunapakai bersama SOP sedia ada. Justru beliau berkata tiada operasi pasar malam di seluruh Melaka 15 Jun ini sehingga diberitahu. Saya telah mengarahkan terutama Datuk Kafaratan dan UKT untuk memastikan apakah jenis SOP. Bagaimana kita melihat juga negeri-negeri yang akan segera ataupun bakal melaksanakan apakah SOP yang dipakai yang boleh mengikut kehendak dan kemuan MKN dan juga Kementerian Kesihatan. Melaka is not on the 15 until the approval of SOP itu. Ini satu pukulan yang besar. Selagi SOP itu tidak mendapat kelulusan, saya tidak akan membenarkan pasar malam ataupun pasar tani dibuka. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Batu Berendam. Jelasnya perincian SOP berkenaan turut terpakai kepada kebenaran operasi gunting rambut.